Hai semua, welcome back to my channel. So hari ni saya nak share dengan korang cara untuk ketahui amount air sinar yang dipohon dan bayaran bulanan. So saya akan tunjuk kat korang step by step. Okay, step pertama korang boleh masuk Google. Korang boleh type I account KWSP. Then korang klik je I account member KWSP. Okay, kemudian dia akan keluar macam ni. Okay, bila keluar macam ni, korang just masukkan user ID korang sahaja. Okay, bila korang dah masuk user ID korang, dia akan keluar macam security image lah. Okay, bila security image, korang just masukkan korang punya password. Okay, kemudian dia akan keluar macam ni. Okay, korang pilih dekat bahagian withdrawal ni. Okay, bahagian withdrawal. Korang klik sahaja. Lepas korang tekan withdrawal, dia akan keluar dekat bahagian kiri dia. Okay, korang tengok e-pengeluaran, e-cancel ni. Tapi korang masuk dekat withdrawal history. Korang klik saja. Okay, dan buat pengetahuan korang, kalau korang nak check guna phone memang tak boleh. Sebab untuk app iAccount phone, dia tak lengkap. Korang kena guna komputer, masuk kat Google tu. Okay, kemudian korang boleh tengok dekat sini. Bahagian yang korang nak check tu lah, macam IC nak, korang klik je lah. IC nak. Okay, bila korang dah klik IC nak, dia akan keluar details untuk withdrawal payment schedule korang. Okay, di mana korang boleh tengok first month dia, second month dan total korang apply berapa. Okay, semoga perkongsian ini dapat membantu. Bye.